Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Nusha Mina Balkis binti Syahri Azwan dari Seriti Anajah Gopeng. Ini adalah hasil reka cipta saya iaitu palsu aquarium bottle. Tujuan reka cipta saya ialah menyitar semula botol-botol minuman yang diperbuat daripada plastik. Palsu aquarium botol ini dihasilkan daripada botol-botol plastik minuman yang telah digunakan. Saya meletakkan air, ikan dan hiasan seperti batu dalam botol ini. Saya juga meletakkan tempurung kelapa di atas sebagai palsu untuk menanam tumbuhan. Aquarium palsu ini boleh dijadikan hiasan sama ada di dalam rumah atau di luar rumah. Manusia dan plastik bagai tidak boleh dipisahkan kerana ramai yang bergantung kepada penggunaan barangan plastik dalam kehidupan harian. Dengan menyitar semula botol yang diperbuat daripada plastik, ia dapat melindungi alam sekitar daripada pencemaran kerana plastik adalah bahan yang tidak mudah diluputkan. Adalah menjadi tanggungjawab setiap orang untuk memelihara alam ini kerana kita telah diamanahkan melalui sabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang membawa maksud dunia hijau dan cantik, dan Tuhan telah melantik kamu sebagai pengurusnya. Dia melihat apa yang kamu lakukan. Hadis riwayat Muslim. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sekian, terima kasih.